guys, it's me Razin. So today kita akan saksikan review tentang Transformers. Hihi, kepala panah kau. Yes, betul cakap Paimon. Kepala panah kau, ni bukan Transformer guys. This is Gundam RX-78 F00 Gundam from Yokohama. So aku beli kit ni at Hikari Shop for around RM250 ringgit dan telah di custom oleh my friend Ray Misud. So far memang puas hatilah dengan kualitinya sebab ini 1:144 scale and he did a really great job. So you guys need anything custom of Gunpla or cars model kit, can roger him lah. Boleh cari beliau dekat link yang saya bagi dekat description below. Let's go. Okay, first color separator. Okay, kat depan ni color blue cair telah di custom. Kat bawah ni juga untuk darker grey ada dekat bahu dia, sini, dekat bahagian torso. Okay, dia dekat body dia juga ada darker grey juga, tapi tak nampak dekat kamera ni. Okay, kat sini dan bawah ni. Okay, kat tepi ni juga. Oh, hampir terlupa dekat bahagian sini juga. Okey, sama macam bahagian depan, belakang pun dekat bahu ni. Dekat bawah torso juga, sama je. Alright. Dekat bahagian kaki kita ada lighter grey kat sini dengan darker grey macam biasa. Dari tepi juga darker grey, semua sama. Okay, so this is overall look of the kit. Aku juga minta Ray untuk top coatkan Gundam ni kepada glossy color, glossy clear. Okay. Penat main lampu, tengok, nampak tak? Nak tunjukkan ada glossy effect tu. Cun. So this time aku tak nak explain banyak lah tentang movement joint dia, sebab banyak dah video YouTube yang dah bagi tahu explain, terutamanya Mecha Gaikotsu. Dia juga review tentang 1/144 scale ni. So kalau korang nak lebih detail tentang joint ni, boleh tengok video beliau lah. Alright. Menyesal aku tak potong dia punya skirt tu pada dua. Kotak dua-dua boleh gerak berasingan. Okey, kat sini aku nak tunjuk sikit, tengok detail dia. Dia punya case dia. Nampak kecil butir-butir tu. Okey, dekat sini pun nampak tu. Memang detail lah bahagian untuk outline dan plan ni. Itu pun ada. Okay. Rugi kalau korang tak pedal line di sikit. Aku pun perasan dekat bahagian kepala ni, dekat belakang ni ada macam tanduk kecil, tanduk ketiga tu. Kat belakang tu. Shark fin. Okay, dekat dia punya antena pun aku dah suruh Ray potong belakang tu. So nampak lebih tajam lah, sharper look. Alright. Okay, so kit ni tak datang dengan banyak aksesoris selain dia punya G-Dock. So dia cuma bagi 8 pistol ni dan shield dia lah. Also ada 2 tangan dia bagi, 2 posable hand. Okay. Alright, so ini je apa yang dia datang dalam box. Okay, kita ada juga stiker ni. Yang besar tu untuk G-Dock lah. Alright. Okay, so kita tengok dulu dekat shield dia. Nampak detail dia, ada outline juga. Okay, shield ni juga dekat belakang pun detail juga. Tengok.
Okey, kita pun ada benda ni. Dia punya handle dia. Kita boleh letak dia sampai dekat atas position, or kita pindahkan ke bawah sikit. Macam ni. Okey, nampak tu. Macam biasa, dia macam HG juga. Dia ada handle untuk Gundam pegang Okey, macam ni. Next, kita ada dia punya rifle. Okey, color dia dalam hitam. Okey, ini dia detail juga. Scope dia boleh gerak kiri kanan. Also the depan ni pun boleh gerak kiri kanan lah. Another good thing about this kit, dia ada cover untuk lubang ni lah. Kalau korang tak nak letak shield, just buat macam ni. Dia cover lubang tu. Just nice. Okay, ni dia punya stand dia. Sebelum kita bergerak ke G-Dock dia, stand dia pun boleh katakan detail. Kalau korang nampak, ada tangga kecil kat tepi bawah tu. Okay, 3 lubang yang ada dekat sini adalah untuk korang cantumkan dia punya penyambung ni lah, untuk kemudian lekatkan dekat gampla korang lah. Okay, ni dia G-Dock. Antara punca dan reason kenapa aku beli kit 1/144 scale for this Yokohama RX-78 F00 Gundam. Okay, dekat sini dia ada line halus ni untuk gerakan stand dia lah dekat dalam ni. Okay, ni aku tunjukkan cara dia. Dia punya G-Dock ni pun ada small detail. Okay, kalau korang boleh nampak, dia ada stairs kat situ, even kat bawah ni. Also dekat part paling bawah sekali pun ada. Nampak, comel je. Overall look memang puas hati lah tengok, banding dengan 1/100 scale this kit. Okay, kalau korang tengok, okay, sekarang part menarik sekali. Kita buat comparison. Okay, since aku tak ada RG RX-78, aku just comparekan antara HG RX-78 dengan ni lah, no grade. Okay, kalau korang tengok kat sini, beza gila kot. Okay, ni pistol dia macam aku terangkan. Yang HG punya pistol warna dia grey, yang ni warna dia hitam. Lagi merecik lah kan. Memang puas hati gila lah kan. Kau tengok je lah detail dia. Even molding dia pun semua lain semua dia macam redone balik. Kau tengok dia punya dada dia makin panjang. Okay, also belakang ni double fin untuk HG, dan ada 4 fin comel dekat no grade ni Wow, amazing. Also tak lupa kaki dia. Untuk HG ni kaki memang besar gila, macam Bigfoot compare to non-grade ni. So proportion body kepada no-grade is better lah. Okay, ni bila kita letak kat atas ground, kalau tengok memang no-grade lagi tinggi sikit daripada HG, dalam 1 ke 2 cm lah. So overall aku memang puas hati dengan this kit.
Harga dia agak mahal sikit, RM250 untuk kit ni. Tapi berbaloi kalau korang pandai custom. Dan juga kalau korang tak pernah ada lagi lah atuk ni kan, aku memang recommend lah. Kalau ada stok, angkut je babe. Bukan selalu kita dapat kit macam ni. This limited time only. So yeah, dapatkan segera sementara stok masih ada. Okay, until then, ini aja video daripada aku. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, comment dan share kalau korang maulah. Okay, bila keluar pakai mask, jaga penjarakan sosial dan stay safe, stay home. Ciao, peace. 창문 없는 방에 우리